Romeo. Pakai kapo ni. Tengok ni. Wah, kau lupa pula. Aduh. Ha, mana yang ada kau ni? Wah, Romeo. Ha. Bebe. Oh. Nak kau ni, Be? Nak kau pula. Ni skin care. Skin care kapo. Nak raya dah kena sama juga. Lauk comel dah, comel kan lagi ni. Ni, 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 ni. Mano? Ni. Skin care ni. Mana ada ni? Kota baru ada. Waduh, kota baru jauh. Panah-panah poso pulak ni. Patu mana lagi? Nak tengok molek. Oh, ni tupak ni ada. Mana? Tupak klinik tupak tu. Kedai apa? Suzah Beauty. Eh, gana orang tahu ni ada situ. Kadang ada situ. Doah. Habis lalu hari-hari tahu lah. Baru ni baru situ. Oh, mai ke situ? Bos tak kat situ. Nak sikar siapa lagi. Mai, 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 mai. Gaya lah. Gigi gigi ada habis nak ambil kopi tu panas. Ha gigi. Ini jasa semua dah. Ya dek. Berapa jasa semua? 342. 342. Wow. B. Ha. Jangan bayar. Jangan bayar. Oh lu yo shopping kita perlu kena bayar. Nanti kita lagi ni. Oh, kena bayar. Oh iya. Ya, 342. Aduh, ke. Kak boleh ke dek? Ha, boleh bayar kak. Bayar dulu kak lah B. Kak. Pak. Ha. Oh, sinilah Suzah Beauty-nya. Oh, sini besar sangat deh. Kita mana tahu. Oh, nak jalanlah. Jalan-jalan sekali ni kat rumah. Suzah Beauty besar juga deh. Mari oh, cepat-cepat dia bagi habis. Memelah. Oh, banyak lagi bagi. Cepatlah buku-buku itu. Oh, gitu, gitu. Banyaklah nak dah habis tu. Cepat-cepat, cepat. Lah benar lagi ni bagi ni. Oh, gigi masuk. Mereh. Apa pahala kan belanja bini? Pahala lah sangat. Bi, Haji. Sama. Jom. Ya, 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 ya. Eh, eh. Mana kata? Ada. Lagi shopping-shopping ni. Oh, oh, shopping yuk. Ni beli nak kayu ke? Ya. Gigi gigi. Ha. Ni ah. Lagi dah masuk awi masuk. Eh. Ni mana? Beli ni bagi kayu nak comel, comel ate. Untuk apa ni? Untuk lebat rambut. Ha. So, ni ni apa ni? Tu set lawatan rambut ke atau super ke dak? Untuk ni ah. Apa ni? Huda Beauty. Ni siapa ni? Foundation. Foundation. Apa rasa? Kita nak leju lah, nak bedok lah. Skincare lah. Masalahnya, piti aku orang ke hiu. 300, buat 300. Bagus. Untuk pandan, setiap tahun. Kalau bini di shopping mana kan? Udah tak kusi, main telefon, main Facebook. Tekak nak ikut di belakang pun. Eh, mu tahu tengah hari tadi lah gini musim sini. Oh, lho, dah besar ni. Oh, macam-macam ada. Oh, so mak nyesal bawa mai sini. Oh. Ada lakum. Eh, tapi mengingat. Ah, tunggu. Hehehe, tunggu lah. Aku tengok. Oh, ya. Bukan ni tak boleh pakai ya. Ni baik tengok jayong gigi. Ini aku panggil. Boleh boleh. Tu apa ni? Pecu. Oh, 38 ya. Jadi ni bisa. Oh, bib pun ada. Dah tak apalah, loka pun loka lah. Jom dia bayar-bayar. Semua ni kak? Nanti nak kira.
Banyak. Wah gapo ni? Memang sepura setahun. Kalau tak aku setahun je dah. Eh jual dah beli pula. Awak tahu mana kalau ha? Awak tak tahu ke bagi tino ke? Duduk dia lah. Sini ke ada belakang, nak gapo ada belakang. Oh lah, mujur lah ambil banyak ni. Kalau usah bedah, tak kak. Ya lah. Okay. Kak, semua ni ni tempat beli mayar eh? Bayar be? Oh, gapo? Ni tempat beli mayar. Ni tu. Ha. Murah je. Murah. Bayar dah. Aduh bau ni. Bayar lah. Tak apa. Nanti dia dah. Mana tu? Surya boleh ya? Tak boleh. Kredit kad boleh tak? Ambil kredit kad lah dulu. Mana nak ketinggal rumah lah. Ya. Aduh. Terima kasih beli pula deh. Sama-sama. Kedai kita buka tiap hari. Oh, tiap hari. Ya, takpulah. Memang isok lagi lah. Tak nombor dah dia tu. Oh, ada nombor kau sini ni? Oh, ada nombor kedai. Nombor kedai kot. Nombor awak ada. Oh. Abis? Oh. Abis, sudah kau beli. Oh ni, nak ambil resik ni. Betal lah. Terima kasih deh. Sama-sama. Ha, kau lah awakmu. Aku awak soyak rabok dah hari ni. Atuh ya, hari ni. Tak ada setengah je. Ni lah, contoh. Pau tino, nok goni nok, nok gotu nok, nok bik nok ecu lah, gapo lah. Seyeknya, raboknya, tu laki lah. Hari lagi habis lain ni. Apa? Kepala aku nyuk, klik. Tak ingat. Hak mana-mana, mokcik-mokcik, adik-adik, kakak, gapo tu, kalau nak comel, ni lah, syurga. Kecak tiket. Marilah sini, di depan klinik tupak, Suzia Beauty. Baiklah, selamat hari raya. Kepala.